Dalam video kali ni, kita nak review game-game UCL yang telah berjalan dengan kata Chelsea terciduk. Assalamualaikum dan selamat datang ke Kepala Bola Studio. So, hari ni kita nak review sikit lah game-game UCL yang telah berjalan. Ada kita nak kata Chelsea terciduk. Lepas tu, tim bekas player mereka pun RB Leipzig terciduk dengan Shakhtar Donetsk sampai 4-1. PSG menang dengan Juventus 2-1. Kita tengok satu-satu, okey? By the way, mulut aku masih lagi pedih mat. So, tak boleh cakap banyak-banyak lah. Kita review ringkas je lah game ni, okey? First game kita tengok Chelsea lawan Dinamo Zagreb. Memang tak dijangka kekalahan ni, tapi main kat tempat lawan memang membuatkan Dinamo Zagreb ni mudahlah untuk pegang bola dan mudahlah untuk dapatkan momentum kemenangan mereka. Dia lebih kurang macam jadi tim main kat tempat sendiri lah, dapat semangat daripada fan-fan sendiri, dan tim-tim lawan moral mereka tu jatuh sikit, membuatkan tim-tim dekat home ni mudah sikit lah untuk nak menang. Dan kalau hampa nak tahu, ini adalah kemenangan pertama jurulatih Dinamo Zagreb dalam UCL dan kemenangan mereka ke atas Chelsea. Dan Chelsea ni adalah kekalahan ketiga mereka dalam tempoh 17 hari. Hari tu kalah dengan Southampton, lepas tu kalah dengan Leeds United pula. Lepas tu ni kalah dengan Dinamo Zagreb. Mereka ni dah spend lebih pada 200 juta. Dan spend tu banyak beli dekat bahagian defender sahaja. Dan aku rasa adakah mereka kena spend lagi 100 juta kan untuk dapatkan defender. Tak tahulah mat. Dan dalam game ni kita menyaksikan seorang player yang dah lama dah tak dengar lagu UCL bila main bola. Aubameyang lah mat. Lepas dia belah daripada Dortmund tu join Arsenal, tak pernah mainkan UCL. Join Barca pun musim lepas tak main UCL. Mainlah tapi kena ternak wai. Dan Aubameyang tak sempat lah main kat Barca time tu. Tapi performa Aubameyang dalam game ni agak kurang lah. Satu shot pun tak ada. Zero shot on target. Hanya buat 20 sentuhan saja dalam game ni. Aku rasa tactical tukar ni kena kaji balik lah. Sebab pergerakan Chelsea ni memang sangat mudah dijangka. Duk guna tactical octagon tu je lah. Aku tak tahu lah pasal tukar ni kan. Tak tukar-tukar sistem dia. Dia duk marah-marah player dia kan. Tapi taktik dia tak pernah nak ubah. Aku rasa patut nak tumbuk muka dia kan. Bukan nak marah play-play dia. Sebab play-play dia buat kerja apa yang disuruh oleh dia je. Memanglah dia ni adalah seorang pemenang UCL dekat Chelsea. Tapi taktikal dia ni dah nampak dah lapuk dah dekat Chelsea. Aku rasa mungkinlah dia kena ubah sikit sistem dia tu kan. Membuatkan Chelsea ni boleh menang balik. Tapi itulah ni baru first game dekat UCL. Kita relax dulu. Mungkin Chelsea boleh comeback dalam beberapa game ke depan. Sebab kita tengok game kedua, AC Milan dia pun gagal menang dengan Salzburg juga. Dan Salzburg dalam game ni telah membuat satu kejutan. Bukan kejutan lah. Sebab musim lepas pun dia pun telah mengejutkan. Musim lepas dia pun berjaya melepasi group stage tapi kena bantai dengan Bayern. Tapi first game tuan ingat tak dia pun menang dengan Bayern. Tapi second game dia pun kena bantai dengan Bayern. Dan Salzburg musim ni tetap menampilkan performa yang sangat baik walaupun kehilangan player seperti Karim Adeyemi kepada Salzburg. Dan result ni memang unpredictable lah. Walaupun kita tahu Salzburg ni adalah satu tim yang kuat, tapi AC Milan ni mereka adalah tim yang lagi kuat daripada Salzburg. Memanglah kita jangka AC Milan akan menang, tapi lelah kali seri. Dan macam kita tahu permainan Salzburg, mereka ni akan mengamalkan high pressing dekat AC Milan. Tapi disebabkan kualiti play-play AC Milan ni kan, mereka dapat adapt dengan high pressing daripada Salzburg. Dan mereka dapat control game gunakan possession. Tapi awal-awal Salzburg berjaya skor dulu. Hasil gerakan-gerakan dah akhirnya Kalulu tu sampai terduduk. Makna keeper AC Milan tu sampai kena oleh. Kena dengan Okafor tu. Memang paduah player tu. Dan bila Salzburg skor satu biji, takkanlah AC Milan nak jadi macam Chelsea kan. Takkan mereka nak tunggu je. Mereka mesti nak skor juga. So mereka attack lah kali dapat juga gol daripada Saelemaekers. AC Milan skor 1-1. Dan Rafael Leao telah buat assist dalam game ni. Dalam musim ni saja, Rafael Leao dalam 6 game dia telah buat 6 contribution goal, 3 gol dan 3 assist. Memang mantap dah ni. Dan season lepas pun jadi top scorer. So mungkin Rafael Leao adalah the next big thing. Mungkin itulah disebabkan Chelsea ni memang berempah pula nak dapatkan Rafael Leao. Real Madrid pun musim lepas hampir nak dapatkan Rafael Leao untuk gantikan Mbappe. Tapi lah kali tak jadi sebab AC Milan tak maju Dan itulah disebabkan AC Milan tak maju sebab kualiti Rafael Leao ni memang cukup mantap. Dan aku tengok game sebelum ni waktu lawan Inter Milan pun memang padu performa dia memang cukup mantap. Dan aku rasa Rafael Leao ni akan jadi the next big thing lah dekat AC Milan. Okey, Real versus Celtic pula. Aku dah kata dah, Celtic ni kuat tahu mana pun dalam Liga, lelah kali terciduk juga dalam UCL. Tapi bukanlah dia pun terciduk, dia pun ni bagi segalanya dekat Real Madrid. Tapi kita boleh kata Real Madrid hampir bossing the midfield lah. Memang control the midfield kan. Kita tak expect lah Celtic ni boleh bantai Real Madrid, tapi paling kurang skor lah kan. Tapi kita bukan nak kata performa Celtic tak elok. Performa dia pun elok. Tapi tengoklah lalah kali tengok Eden Hazard tu pun boleh skor. Dalam game ni midfield Real Madrid macam Modric, macam Toni Kroos, macam Tchouaméni, lepas tu masuk Camavinga sekalipun, memang bossing the midfield lah. Memang control gila-gila midfield tu. Lagi-lagi Toni Kroos memang mantap lah. Passing dia cukup banyak, 100 lebih passing dia dalam game ni. 139 passing dalam game ni, yang menunjukkan dia ni memang control midfield gila. Dalam game ni, mereka ada 4 shot on target. Real Madrid ada 6, lebih kurang lah tu. Tapi mereka tak boleh nak convertkan 4 shot on target mereka tu kepada gol. Disebabkan apa?
skor tua lah. Hang tengoklah final musim lepas tu macam mana. Liverpool sampai batin akal nak skor lawan Real Madrid. Ni kan pula Celtic. Lagilah mudah kan. Makan cekedih je lah dekat goalkeeper tu. Itulah disebabkan Celtic tak boleh menang dalam game ni. Dan aku harapkan game lepas ni mungkin Celtic dapat skor gol atau dapatkan point. Sebab kita dapat nampak potensi mereka bila lawan Real Madrid. Bukanlah kata mereka main tak elok, mereka main elok. Tapi disebabkan Real Madrid adalah tim yang lagi baik daripada mereka, itulah membuatkan mereka ni susah nak menang dengan Real Madrid. Dan sampai kena 3 biji. Dan satu lagi jaringan Vinicius Junior, 4 game berturut-turut dia skor. Memang mantap dah ni. Dan juga jaringan daripada Luka Modric. Pemain ketiga tertua yang skor bersama Real Madrid. Dia hanya di belakang Alfredo Di Stefano dan juga Ferenc Puskas yang berusia 38 tahun untuk skor. Dalam ni Luka Modric dah berusia 36 tahun. Tapi itulah aku tak nampak lah Modric ni akan main dekat Real Madrid lagi 2 tahun. Tapi performa Modric ni tak turun mat. Walaupun muka dia makin tua dah lah ni kan. Tapi performa dia memang mantap. Dia ni memang menunjukkan ketenangan dekat barisan midfield Real Madrid. Dan aku rasa kalau Real Madrid kehilangan Modric lah ni kan, memang satu kehilangan yang besar lah. Itulah disebabkan Real Madrid rela untuk hilang Casemiro, tapi tak rela nak hilang Modric ni. Sebab Modric ni adalah jenis player susah nak dapat lah ni. Jenis-jenis player macam Modric lah ni kan, harga mau kurang lebih kurang 1 juta euro lah, 1 juta pound macam tu lah. Memang mahal lah. Dan mungkin future nanti kita boleh tengok lah pengganti-pengganti Modric siapa dia kan. Aku duk nampak macam KDB ke kat Man City tu kan. Tapi aku rasa tak pindah sebab KDB pun dah tua dah. Dan satu lagi keputusan mengejutkan lah, Shakhtar Donetsk mengalahkan RB Leipzig. Aku rasa macam RB Leipzig ni memang membawa pulang lah. Kalah dengan Shakhtar Donetsk sampai 4-1. Tim yang baru main daripada perang mat. Mereka ni adalah tim pertama yang main daripada Ukraine selepas perang Rusia-Ukraine tu. Tapi lalah kali first game mereka bantai Leipzig sampai 4-1. Bantai Leipzig 4-1 tak apa. Ni bantai dekat Jerman. Malu lah Leipzig ni. Dan senang kata dalam game ni kan, kalau hang pegang position tak semestinya hang akan menang. Sebab dalam game ni Shakhtar Donetsk hanya pegang 35% position saja. Lebih tu semua Leipzig pegang. Dan Shakhtar Donetsk ada 4 shot target saja. Dan 4-4 tu mereka convert kepada gol. Dan Leipzig dalam game ni ada 8 shot. Bukan total lah, 8 shot off target. Maksudnya 8 shot mereka tu semua tak menghalau ke gol. Dan aku rasa rugi lah benda tu. Dan kalau 8-8 ni menghalau ke gol, mungkinlah akan menghasilkan 2 ataupun 3 gol untuk Leipzig. Tapi itulah finishing mereka tak bagus. Dan inilah membuktikan kualiti mengatasi kuantiti. Dan juga jurulatih Leipzig, Domenico Tedesco tu agak bahaya jugalah. Sebab dalam Bundesliga pun performa dia agak kurang. 1 kemenangan daripada 5 permulaan Bundesliga saja. Aku rasa memang bahaya je lah kedudukan dia. Lepas tu kalah dengan Shakhtar Donetsk pula. Lepas ni dah lah nak lawan dengan Real Madrid, nak lawan dengan Celtic. Aku rasa lawan dengan Shakhtar Donetsk ni lah patut hampa ambil advantage. Tapi itulah tak tahu lah macam mana kan. Adakah RB Leipzig akan lepas grup ataupun tak tahulah. Dortmund lawan Copenhagen pula. Game yang agak interesting. Dortmund telah menunjukkan performa yang cukup baik dalam game ni. Skor 3 biji dan dapat clean sheet. Dan performa daripada dua centre back Dortmund, iaitu Schlotterbeck dan juga Niklas Süle, memang cukup baik lah. Süle tu aku ingat dia berat nak lari, punya laju juga dia tu lari. Dan dengan Süle dan juga Schlotterbeck tu memang cukup on point lah. Dan bagi aku Copenhagen memang dapat tak dapat tandingi Dortmund lah. Sebab Dortmund dapat nampak lah mereka ni macam main-main je lawan dengan Copenhagen ni. Tapi performa yang cukup baik lah dengan jaringan daripada Marco Reus, Jude Bellingham dan juga Rafael Guerreiro. Rafael Guerreiro pun dalam game ni mantap. Dan kalau tengok gol-gol dan gerakan-gerakan daripada Dortmund kan, banyak gerakan mereka ni dibuat daripada gerakan counter attack Copenhagen yang gagal. Maksudnya bila Dortmund pegang bola, memang dalam game ni Dortmund pegang bola, tapi Copenhagen mereka akan rampas bola untuk buat counter. Tapi counter mereka tu tak jadi. Bila mereka counter tak jadi, mereka kena counter balik. Itulah disebabkan kalau hang nak buat counter attack, hang nak buat sistem counter attack, hang kena ada sistem counter attack betul-betul on point. Hang tak boleh counter attack membabi buta saja. Babi lagi kena ban dulu kan. Hang tak payahlah buat counter attack Mengkizir buta. Lagi tak kena ban dah ni Mengkizir. Babi sebut pula. So hang tak boleh lah buat counter attack macam tu. So membuatkan tengok buat counter attack macam tu lah kali makan diri macam Arsenal. Arsenal tu dah. Nak Arsenal kutuk Arsenal, MU pun tak main UCL. Tunggu je lah. Orang duk tidur malam Jumaat, orang buat tahajud malam Jumaat. Kita tengok bola. Nanti. Dan next game Manchester City lawan Sevilla sampai 4 biji Imak depan skor. 24 shot dalam game ni 9 shot on target. Dan Erling Haaland dalam game ni skor 2 biji lagi. 12 gol daripada 6 game. Gila ke apa dia ni? Dalam EPL buat EPL tu macam liga budak-budak. Dalam UCL pun skor juga. Dalam ni dia telah skor 25 gol daripada 20 game UCL saja. CR dengan Messi pun tak dapat tau capai potensi macam tu. Memang mantap pada ni kan. Dan Manchester City memang total kontrol gila game ni. Walaupun lawan Sevilla, tim yang kuat juga daripada Spanyol. Kontrol bola daripada segala sudut. Total 24 shot, 9 shot on target, 11 block shot. Ni lawan Sevilla tau, bukan lawan tim noob. Itulah disebabkan aku rasa Manchester City ni adalah antara kandidat utama untuk juara UCL kali ni. Sebab musim lepas pun tanpa Erling Haaland, mereka ni dah cukup padu dah tanpa striker. Dan musim ni kan awal-awal tu kata Man City ni hanya tunggu masa untuk jumpa dengan Erling Haaland dan Erling Haaland ni akan boom.
Dan betul lah aku kata kan, memang dah boom dah Erling Haaland ni, 12 gol daripada 6 game. Dan Manchester City ni buat Sevilla ni macam berdemak je. Sampai 4 biji depa skor. Jaringan daripada Erling Haaland memang cukup baik lah. Dan performa play seperti Jack Grealish dan juga Phil Foden memang on point dalam game ni. Dan performa play macam Phil Foden memang cukup baik dalam game ni kan. So memang performa impresif lah daripada Manchester City. Dan good luck lah kepada Dortmund dan juga Copenhagen lepas ni dalam MC. Aku duk kesan kat Copenhagen tu, duk nampak macam nak kena bantai teruk dengan FC tu kan. Sebab MC ni dekat UCL mereka ni tak belah kasihan sikit. Dekat EPL aku rasa okey sikit. Okay, next game Benfica lawan pendatang baru Maccabi Haifa. Kita kena celebrate Benfica menang sebab Maccabi Haifa ni tim Israel. Celebrate ye. Benfica ni adalah antara tim yang kemungkinan akan lepas daripada grup ni. Walaupun mereka satu grup dengan Juventus dan juga Paris Saint-Germain, tapi aku tetap percaya dekat kualiti mereka. Sezon lepas pun mereka berjaya lepas grup dan kalah ke Ajax dekat round 16. Cuma kalah dengan Liverpool lah tentu kan. Dalam game ni Maccabi Haifa cuba melawan dan cuba membuktikan kualiti mereka. Tapi macam biasalah, pengalaman adalah segalanya dalam UCL kali ni. So Benfica memang menunjukkan kematangan mereka dalam control game, dalam bossing the midfield dekat Benfica ni. Dan membuatkan mereka ni menang dekat tempat sendiri. Dan aku rasa kemenangan ni adalah kemenangan sangat penting lah untuk mereka. Sebab bagi aku Benfica kalau mereka nak layak ataupun layak ke Europa League paling kurang, mereka lawan Maccabi Haifa ni memang confirm kena dapatkan 6 poin. Sebab lepas ni mereka akan lawan dengan Juventus dan juga Paris Saint-Germain. Tim yang memang atas kertas memang lagi kuat daripada mereka. Tapi lelah kali Benfica menang 2-0 dalam game ni memang good job. 2 gol, 1 clean sheet dan jaringan daripada Grimaldo. Memang mantap lah, long shot daripada lock kotak penalti. Memang padu. Dan aku tak tahu lah pasal apa banyak tim tak mau try dapatkan Grimaldo ni kan. Aku rasa Grimaldo ni adalah salah satu left back terbaik dekat dunia lah ni. Dia ni ada segalanya, ada speed, ada passing accuracy, ada vision dan shot dia pun macam apa tahu dalam game ni hampa tengok kan. Memang padu. Aku takut expired je nanti kan. Sebab play dia ada meningkat naik tau. Kalau dia tak pindah ke kelab besar, nanti lama-lama performa dia turun balik lah. Dua takut nanti expired rugi lah kan. Tapi Benfica menang 2-0 Maccabi Haifa. Aku rasa kemenangan selesa. Dan next game mereka akan berhadapan dengan tim-tim besar. So good luck lah untuk Benfica. Dan last game adalah game yang paling besar dah dalam UCL kali ni. Setakat lah Juventus lawan Paris Saint-Germain. Paris Saint-Germain dalam game ni aku rasa is better team daripada Juventus lah. Walaupun Juventus menunjukkan kualiti mereka. Dan Paris Saint-Germain mereka mengandalkan trio mereka iaitu Messi, Mbappe dan juga Neymar. Manakala Juventus mereka mengandalkan duo striker mereka iaitu Arkadiusz Milik dan juga Dusan Vlahovic. Han tengok dua striker Juventus ni, Dusan Vlahovic dan juga Arkadiusz Milik, tinggi. So Juventus buat apa? Mereka banyak main crossing bola. Walaupun teknik dan cara permainan ni mudah dibaca kan, tapi PSG agak kesulitan juga dengan cara permainan ni. Crossing berbahaya daripada player macam Juan Cuadrado. Sebab player-player macam Arkadiusz Milik dan juga Dusan Vlahovic ni memang tinggi, memang besar. Membuatkan defender Paris Saint-Germain macam Sergio Ramos pun kadang-kadang terciduk. Tapi nasib baiklah diselamatkan juga oleh Donnarumma. Dan dua jaringan Paris Saint-Germain dilakukan oleh Mbappe lah. Aku tak mau sentuh lah Mbappe ni skor 2 biji. Tapi aku nak sentuh first touch je tu. Dua-dua gol first touch mat. Hang gila ke apa dia ni kan. Memang padu lah. Second goal tu okey. First goal tu, aku rasa first touch dia memang cukup buat lah dalam game ni kan. Dan Kylian Mbappe aku rasa memang dia dah kurang dah selfish dah dalam team tu kan. Memang nampak dah. Memang nampak satu tim tu memang bekerja untuk dia. Dan dia pun bekerja sama juga dalam tim tu. Aku rasa memang PSG buik juga kan. First goal volley, second goal first touch shoot. Memang padu lah Mbappe ni kan. Dan Mbappe ni dah skor 34 gol dah dalam UCL. Han tengok macam legenda Bayern Munich tu, Gerd Müller. Han ingat tak Gerd Müller? Alah ni Mbappe dah skor lebih daripada dia tau. So memang Mbappe ni lain macam lah. Dan mungkin rivalry Mbappe dan juga Erling Haaland dah start bermula dah. Tapi itulah sayanglah mereka tak main dalam liga yang sama, main kat UCL aja. So rivalry tu tak panas sangat lah. Macam Messi dengan CR dulu kan. Dulu kan mereka main kat La Liga kan. Tapi kalau Mbappe kok lah dia main Liverpool kau, memang rivalry memang jadi lah. Tapi kau tak jadi, mampu hemat kalau main Liverpool. Play PSG lain macam Messi dan juga Neymar memang bagi fully support dekat Mbappe dalam game ni. Memang cukup baik mereka ni, memang tak cukup selfish. Dan macam kita tahu Messi dan juga Neymar ni vision mereka memang cukup baik. Mereka ni tak belagak pun. Tapi dia sebelum ni, mereka ni panas dengan Mbappe tu lah dia pertama passing. Tapi lah ni Mbappe dah baik dah kan. Mereka passing kan. Lah ni tengok Mbappe dah baik dah tengok. Sampai 2 biji kau dapat gol. Dan satu lagi gerakan daripada Achraf Hakimi. Achraf Hakimi tu pun macam kita tahu lah, right back yang cukup baik lah. Yang ada speed, yang bertahan dengan baik, yang attacking dengan cukup baik. Aku rasa memang padu dia ni. Walaupun Weston McKennie berjaya menjadikan gol juga kan. Hasil daripada crossing juga tu Han tengok. Akhirnya dapat juga gol kan. Tapi lelah kali PSG adalah tim yang lagi layak menang dalam game ni. Aku rasa tak deserve PSG untuk seri walaupun performa dua-dua tim ni lebih kurang je. Tapi aku rasa PSG memang deserve menang dalam game ni sebab aku rasa PSG lagi baik daripada Juventus. Daripada segi kualiti dalam game ni, aku rasa lebih sikit lah tu membuatkan PSG menang tipis dalam game ni. Tapi game ni memang fight lah. Memang fight untuk Juventus, memang fight untuk PSG. Dan kalau seri pun tak ada masalah. Tapi itulah aku kata PSG lagi layak menang
dalam game ni. So itulah video kali ni, review UCL daripada aku. Dan next game kita tengoklah Inter akan berhadapan dengan Bayern Munich dan Barcelona akan berhadapan dengan Victoria Pleasant. Aku harap dia pemenang lah. Kalau tak menang, mampu lepas ni nak lawan Inter, nak lawan Bayern, macam nak lepas grup kan. Ada lebih kurang lagi 8 game lagi tak berjalan. So kita tengoklah nanti, okey. Dan nanti Europa League kok hampa tengoklah MU kan, Arsenal. Wah, sedih tu ya, kita main Europa League. Tak apa, next season main UCL. Confident dah. So itulah video kali ni dan terima kasih sebab tengok sampai habis. Jangan lupa like, jangan lupa share, jangan lupa subscribe. Subscribe sekali channel dekat bawah tu, okey. Dan aku Solehan, Assalamualaikum.